My first night out with you. Treat me right and I'm. Hello guys, welcome to my channel. Aku Mal Hafiz. So hari ni kita akan buat video pasal challenge Maggi pedas gila, okey? Dengan siapa tu? Kita tengok lah nanti next video. What? What? Okay, sebelum tu jangan lupa like, share and subscribe, okay? Stay tuned. Okay guys, sekarang ni kita akan masak Maggi pedas gila. Ini perisa seafood berapi, okay? Okay, hari ni saya akan challenge dengan seorang. Hari ni kita masak 3, 2 untuk saya, 1 untuk orang tu lah. Wait a minute. Okay. Okay, sekarang ni air pun dah masak. Jadi kita akan mula rendam ni. 2000 years later. Okay, seterusnya kita masukkan air. Panas. Okay, ini kita rendam. Kita tunggu beberapa minit. Okay. Meanwhile. Okay. Sekarang dah siap rendam, dah siap semua. Kita masukkan perincang pula eh. Seterusnya kita gaulkan dia. Gaul. Meanwhile. Okay, sebelum korang tengok saya gaul ni, jangan lupa eh, like, share and subscribe, okay? Channel saya. Dah tengok video yang lepas. Bila kamu tak. Damn! Okay guys, sekarang kita dah siap menggaul, merendam apa semua. Jadi inilah hasilnya, okay? Oh my god! Dan ini pertama kita balik hari ni yang kita import. Sebenarnya adik saya je. Goblok! Makan. Okay, masak. Okay, hari ni kita challenge dengan dia makan sampai habis tanpa minum air, okay? Dah ready? Dah. Takut. Haa, okay. Sekarang kita mulakan, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita mulakan, okay? Ah, banyak lagi. Nampak dia, dia dah habis. Sebungkus boleh lah. Betas. Six hours later. Ah,
Akhirnya. Habis juga. Okay guys, sampai sini saja konten saya pada hari ini. Jangan lupa like, share and subscribe, okay? Like, share and subscribe. Kalau suka video ni, tekan like banyak-banyak, tekan like banyak-banyak. Dan kalau ada suggestion nak saya buat konten apa-apa ke, boleh komen dekat bawah. Okay? Jumpa saya di next content. Thank you. Thank you yang support juga. Saya akan buat video, insyaAllah saya akan cuba improve video, quality video saya, cara percakapan saya, okay? Thank you.